Terima kasih. Kerana Muhammad Menteri tadi ada sebut sungai, termasuk juga sungai di Selangor. Jadi ini mengingatkan saya tentang Sungai Klang. Yang apa yang saya tahu adalah yang kementerian ataupun kerajaan pusat hanya menumpukan Sungai Klang, Klang River, di bahagian wilayah persekutuan Kuala Lumpur sahaja. Tapi di luar daripada situ, macam di kawasan Selangor, jadi tak ada peruntukan diberikan. Ini adalah apa yang saya fahamkan tahun ini. Jadi saya nak tanya, jadi pada tahun depan, bajet 2013, adakah peruntukan diberi untuk membersihkan atau khususnya membersihkan mencantik kat Sungai Klang di bahagian Selangor, khususnya di kawasan Bandar Klang? Yang berhormat daripada Seputih, saya rasa soal pembersihan tu akan melibat juga pasal air dia datang daripada Selangor dan lepas tu dia akan juga mengalir kepada Selangor. Jadi memang setengah daripada projek-projek pembersihan tu akan mengibat di kawasan-kawasan Selangor. Dan untuk makluman yang berhormat, Menteri Besar Selangor pun terlibat dalam steering committee dengan izin Greater KL Klang Valley, dan beliau memang sedar dalam perkara ini. Jadi boleh tanya dia.